Tambah-tambah lagi apabila timbul isu kononnya ada usaha untuk menjatuhkan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim dari anjung kuasa Distrik Perdana. Saya dah bagi tahu pada teman-teman, sebenarnya bila mereka mau bercakap, biar ada logika saudara. Saya bila saya dapat terima kiriman kononnya 10 orang, katanya 15 orang daripada UMNO Barisan Nasional yang akan menarik sokongan, saya kata apakah cukup? Saat ini kena ingat realitinya Perikatan Nasional cuma mempunyai 74 kerusi parlimen. Daripada 74 kerusi parlimen, dia kena cari sekurang-kurangnya 38 sokongan di kalangan ahli parlimen. Sama ada daripada UMNO ataupun daripada parti-parti dari Sabah dan Sarawak. Takkan mereka nak sokong bulat-bulat? Mesti ada dana yang akan digunakan kalau ada scheme of thing. Kalau mahu berlaku pembelian. Sebab saya tengok, saya lihat ada juga media-media antarabangsa ataupun media dalam bahasa Inggeris juga pun menulis tentang isu ini. Saya geleng kepala, saya kata di mana faktanya? Siapa? Memang kita tahu ada usaha sedang dilakukan untuk menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana mereka sekarang ini sedang diburu oleh ketakutan dan mimpi ngeri bahawa mereka sedang disiasat oleh pihak SPRM. Akaun-akaun mereka juga sedang diperhati. Tambah-tambah lagi menjelang musim pilihan raya di 6 buah negeri. Laluan wang ringgit itu pasti akan dipantau oleh pihak bank, oleh pihak berkuasa. Jangan lupa saudara, negara kita sekarang ni bukan rahsia lagi. Hubungan telefon semua boleh terdedah dalam dunia cyber yang semakin, yang selalu saya katakan, dunia tanpa sepadan. Tetapi saya nak nyatakan, apakah ada kemampuan Perikatan Nasional nak menumbangkan kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan mengusir beliau daripada anjung kuasa di Seri Perdana? Pertama, dia kena cari jumlah wakil rakyat sekurang-kurangnya 38 orang. Kalau ada scheme of thing, berapa dia sanggup bayar? Takkan nilainya 10 juta, takkan 20 juta. Ini soal hidup dan mati. Katalah kalau 50 juta ataupun 100 juta, kena cari sekurang-kurang 1.3 bilion. Bukan sikit saudara. Itu kalau mereka tarik sokongan. Bila mereka tarik sokongan, maka dengan sendirinya kawasan mereka adalah kosong. Dan perlu diadakan pilihan raya. Boleh ke 38 ini menang sepenuhnya 38 kursi parlimen? Boleh menang semua? Jangan buat kerja Tuhan. Saudara Adam Jebat. Saya nak jelaskan supaya rakyat jangan terpengaruh. Jangan kita dikelabukan oleh pihak-pihak pemain-pemain media sosial yang mengujudkan macam-macam persepsi, macam-macam cerita. Bagi saya, dedahkanlah sesuatu yang benar. Kalau betul ada 15 orang tarik sokongan, tak jatuhlah Seri Anwar Ibrahim. Kalaulah benar ada 15 orang dan daripada penis Sabah dan Sarawak, terutama lagi Sarawak, apakah rakyat Sarawak mau mengizinkan suasana itu berlaku? Kerana di Sabah, Sarawak, pimpinan mereka sedang berusaha untuk memujuk Datuk Seri Anwar Ibrahim melaksanakan perjanjian 1963. Ini perjuangan mereka di mana mereka menuntut agar kerusi parlimen ditambah untuk negeri Sabah dan Sarawak mengikut ketetapan perjanjian 1963. Ini penting saudara. Jadi kalau kita tak tahu latar belakang, kita akan terperangkap untuk percaya benda yang tak betul. Jadilah bualan omong kosong yang tidak mendatangkan sebarang faedah, tetapi ia memberi kesan yang teruk. Saya bagi tahu saudara, Perikatan Nasional dalam kemiangan. Mereka amat miang sekarang untuk menghadapi pilihan raya negeri di 6 buah negeri kerana mereka sudah tidak punya dana untuk dihamburkan sebagaimana mereka lakukan dalam musim pilihan raya yang ke-15 dulu, waktu PRU15 Parlimen. Selain daripada 6 negeri itu, semua orang tahu taburan wang bukan main-main, banyak digunakan. Tapi kali ini apakah mereka cukup dana dalam keadaan begini? Saudara Pini Azizul Abdul Hamid, Sabah Sarawak bersama Yang Amat Perdana Menteri dalam kerajaan perpaduan, ini benar saudara. Dan bila mereka dalam keadaan kerisauan, kesukaran mencari isu,
Politik ini selalunya berdasarkan kepada isu yang dicorakkan, yang dimainkan. Jadi macam-macam persepsi diwujudkan supaya rakyat membenci kerajaan perpaduan ini. Tapi saya, bagi saya, di mana faktanya? Apabila mengatakan bahawa kerajaan ini akan jatuh untuk mengurangkan keyakinan rakyat terhadap calon-calon daripada Pakatan Harapan, daripada UMNO dan Pakatan Harapan. Ini matlamat mereka. Jadi didogmakan, diceritakan kononnya Anwar Ibrahim ni akan jatuh, kononnya tak kena, ini tak kena, macam-macam. Saudara. Dan realitinya nil. Tak ada, saudara. Saudara Mahathir Hashim, dia kata duit di luar sistem mereka banyak. Itu sedang diintip oleh pihak berkuasa. Apakah mereka berani? Apakah mereka berani untuk menggunakan wang yang mereka miliki yang kita tak tahu daripada sumbernya? Ini kena ingat, saudara. Saya nampak PNRI kali ini mereka dalam kelemasan. Sebab itu mereka mencari isu. Malahkan isu yang kecil-kecil pun cuba dilonjakkan. Contoh, isu rumah terbuka Aidilfitri. Ini dijadikan isu setiap hari. Tahu ada yang kata gunakan dana rakyat, ada mengatakan tak patut. Isunya, Datuk Seri Anwar Ibrahim akan hadir insyaAllah besok di Kedah untuk bertemu rakyat dalam rumah terbuka Aidilfitri. Pun dijadikan isu politik semata-mata untuk menghakis keyakinan ataupun mengujud amarah. Itu belum lagi kalau Sanusi kata tidak dijemput pun dikata bahawa kerajaan ini tidak menghormati kerajaan negeri. Sebab saya tengok tadi tu Datuk Yaakob daripada Kelantan, Menteri Besar Kelantan, berkata setahun ini beliau juga tidak, masih lagi belum menerima jemputan. Soal jemputan ini pun akan jadi isu. Apatah apa soal isu Yasin apa ini, itu soal arah Yasin satu hal lagi yang akan dimainkan sebagai usaha untuk menggamit sokongan warga supaya mengundi calon-calon mereka, yang saya katakan amat sukar. Sukar, saudara. Jadi dalam keadaan begini, saya berharap agar warga kita, jangan kita terperangkap dengan isu-isu yang dimainkan. Banyak, saya melihat kebanyakan parti-parti politik menjaja isu yang kadang-kadang tidak relevan. Contoh, bila Datuk Seri Anwar Ibrahim dikatakan akan dijatuhkan. Nak jatuhkan kalau 38 ahli parlimen yang diperlukan, itu baru dapat 112 kursi. Kalau 38 ahli parlimen semua menyokong Perikatan Nasional untuk menumbangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, saudara. 38 ni berapa bayarannya? Apakah ahli parlimen itu sedar bahawa mereka akan kehilangan kerusi kerana akan diadakan pilihan raya balik? Berapa jumlahnya? Berapa juta wang negara nak dihabiskan, wang-wang yang akan dihabiskan? Kenapa tidak wang sebut ni dikembalikan pada rakyat? Kalau benar-benar kamu ikhlas berjuang untuk rakyat, biarlah biar rakyat rasakan. Sebab 38, kalau satu orang 50 juta, 1.5 bilion. Bukan main-main, bukan kaleng-kaleng, saudara. Bukan sikit-sikit wang akan digunakan. Itu hanya untuk kalau wakil rakyat itu bersetuju. Kalau mereka tak setuju, macam mana? Katalah bersetuju dapat seorang 50 juta. Mereka akan diperangkap oleh, terperangkap dalam apa ini, apa SPRM. Menyalahi kedudukan untuk menangguk keuntungan peribadi. Dan kalau bertanding, okeylah, boleh bertanding semula lah. Kononnya akta itu boleh, SPRM begini, bolehlah bertanding semula. 38 orang ni boleh ke menang? Saya nak bagi tahu saya, calon di Semerong pun belum pasti boleh menang. Calon UMNO di Semerong pun belum pasti menang. Katalah kalau semua sokong. Even semalam pun saya dah jelaskan bahawa bagaimana Presiden MCA dia menafikan. Kalaulah dia pun bersama bersekongkol, dia pun belum tentu boleh menang di Air Hitam. Begitu juga dengan apa-apa ini, ahli parlimen Tanjung Piai. Ini keadaan sayang. Saudara Faisal, dan bagi saya mereka ni nampak sangat mementingkan diri nak menghuru-harakan. Dan kesan daripada itu, saya selalu bercakap soal kesan. Kesan politik yang cukup tempang, yang cacah merba, yang merosakkan negara ini, maka pelabur-pelabur takut nak datang. Pelabur-pelabur tak tahu macam mana kita tahu di negeri kita. Jadi mereka bila dengarkan berita kononnya 38 MP akan tarik sokongan, kononnya pelabur tak nak datang. Dia kata kestabilan politik tak lagi ada lagi di Malaysia. Tunggu lagi. Berapa lama rakyat nak tunggu? Mereka memang mengundang masalah. Kerana kalau pelabur datang, wujudnya bidang pekerjaan, rakyat akan menyokong kerajaan. Itu matlamat mereka, saudara.
jangan kita terperangkap dengan percaturan politik tempang yang dilakukan oleh puak-puak yang memang tak senang sebab mereka tak dapat jadi Perdana Menteri. Matlamat lain tak ada kerana nak jadi Perdana Menteri. Saya hairan jauh mula-mula kata dulu tak nak jadi, kalau tak dapat jadi Perdana Menteri, tak mau menyokong. Dan sekarang ni kumpulan itu kononnya kalau berjaya menumbangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, maka Tan Sri Muhyiddin lah akan jadi Perdana Menteri. Tapi yang terbaru saya dengar pula katanya nak dipilih pula orang lain daripada Sarawak untuk jadi Perdana Menteri, kononnya. Apakah itu benar? Kata Tan Sri Muhyiddin, dia kata nothing less. Dan ini keadaan.